yeah. Bring you up. Yeah, come on. 깨끗했던 나를 완벽하게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데
Siapa tengok dia? Buat apa menyorok kat situ nak? Aidil buat apa menyorok kat kain tu? Aidil? Aidil? Buat apa menyorok kat situ? Kat kain mami ya? Sini nak, sini nak. Aidil. Salam. Aidil. Aidil buat apa ke situ sayang? Korang tengok aku, semua tengok. Wow. Aidil buat apa ke situ? Aidil, jangan kak kain mami. Salam. Mami belum lipat kain tuh. Mami belum lipat kain tuh. Tengok, tengok, tengok semua. Jom. Jom. Sama mami jom. Aidil. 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 Aidil buat apa tuh? Aidil buat apa tuh? Aidil. Aidil buat apa tuh? Bersiul-siul. Bersiul-siul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Allahu Akbar. Aidil sehat ke? Aidil oke ke nih? Aidil baru lepas mandi, baru lepas makan nih teman-teman. Kan? Aidil pandai kan? Iya. Takutkan orang. Takutkan orang nih Aidil kan? Aidil. Aidil manja, Aidil manja. Good boy. Good boy. Aidil. Assalamualaikum. Assalamualaikum coba. Teman-temannya mau dengar assalamualaikum katanya. Assalamualaikum. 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 Allahu Akbar. Takut nanti orang. Janganlah takutkan orang. Nanti orang takut. Bunyi apa tuh katanya? Kan? Bunyi Aidil. Aidil. Assalamualaikum. Deng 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 nih. Aidil suka
dielus-elus sayapnya, kepalanya.